Sementara itu, kecemerlangan dilakar Lee Zijia ke separuh akhir All England turut menarik perhatian Menteri Belia dan Sukan Dato' Sri Rizal Marikan, Naina Marikan. Dato' Sri Rizal menerusi laman sosial mengucapkan tahniah selain kagum dengan semangat dipamerkan Zijia. Tambah beliau, Lee Zijia adalah hero Malaysia selepas 7 kali pertemuan akhirnya berjaya menewaskan Kento Momota, jagoh badminton nombor 1 dunia. Beliau juga mahu Zijia meneruskan usaha melakar keputusan positif di peringkat separuh akhir hari ini.